Selamat petang, salam sejahtera. Ada orang kata, apa nasib Najib selepas ini? Bagaimana dengan kesihatan mentalnya? Bagaimana dengan kesihatan fizikalnya? Bagaimana dengan kesihatan motivasinya ataupun uh, rohanianya Semua itu tiba-tiba terjawab pada petang ini apabila tanpa diduga Najib yang punya personaliti sebelum ini ceria. Najib yang seberut ini mempunyai personality yang serba tahu di Facebook dan media sosial tiba-tiba menunjukkan satu simptom yang agak mengejutkan kita sebagai pemerhati beliau yang mengikuti cerita tentang kehidupan Najib tentang apa yang dia sampaikan di Facebook, di media sosial, di Twitter dan sebagainya agak terkejut dengan pengakuan Najib ini sehingga ada netizen yang mengatakan mungkin Najib sedang mengalami uh, yang namanya sindrom kemurungan awal. Aku agak terkejut apabila ada orang message di dalam konten saya sebelum ini. Mereka kata mungkin Najib akan mengalami kemurungan, kemurungan sehingga tahap seriuskah atau tidak? Aku pun tak dapat pastikan sebab aku bukan pakar psikiatrik. Tapi yang pastinya Hari ini, tiba-tiba Najib menunjukkan satu keganjilan yang luar biasa. Perubahan sikap, perubahan uh, takbiat yang agak pelik dan luar biasa. Misteri untuk kita semua untuk mengertinya apabila Najib menulis satu luahan hati melalui media sosial yang amat mengejutkan kita. Ditambah pula caption dan gambar di dalam catatan media sosial itu menunjukkan seakan-akan beliau sedang mengambil wuduk. Baiklah, apa sebenarnya luahan hati Najib yang membuatkan netizen menganggap Najib seakan-akan berada dalam minor kemurungan ataupun tahap awal kemurungan. Apa yang Najib tulis mengejutkan semua pihak termasuk saya secara pribadi. Jadi pandailah anda menilai sendiri apa sebenarnya yang berlaku pergolakan di dalam hati pemikiran dan uh, naluri Najib kerana beliau menulis dia meluahkan Mak Najib meluahkan rasa soal susah hati dan rasa ke seorang uh, di dalam tulisan media sosialnya yang terbaru bekas perdana menteri hari ini tiba-tiba bercakap mengenai kesepian dan kesendirian nampaknya najib yang selalu kelihatan popular najib yang kelihatan selalu dikerumuni orang dalam PRN Melaka dalam PRN Johor dalam PRN Sarawak najib seakan-akan begitu dikelilingi oleh ber beribu-ribu berjuta-juta orang tapi hari ini tiba-tiba najib bercakap mengenai kesepian dan kesendirian di mana dan kenapa ini berlaku pernah diingat ramai kerana kepetahan dan kelicikannya di media sosial untuk mengulas pelbagai isu hantaran najib itu agak luar dari kebiasaan mengiringi hantaran tersebut dengan gambar dia termenung di depan paip dipercayai tempat beruduk ahli parlimen pekan itu berkata perjalanan hidup seseorang adalah berbeza antara satu dengan lain aku mau pujilah bagi kredit sikit kepada penulis atau penghantar kepada luahan hati najib itu kerana pandai mengambil gambar latar belakang kepada cerita luahan hati itu dan sesuai sangatlah Najib mengambil uh, gambar ataupun caption ataupun isu itu dengan gambar berlatarkan tempat mengambil ludo. Sesuai sangatlah itu bosku. Kita sentiasa kita sentiasa doakan dan harap yang terbaik dalam kehidupan kita tulis Najib. Ada kalanya kita berusaha, berasa usaha dan kebaikan yang kita lakukan sia-sia. Itulah Han Najib. Kita berasa usaha dan kebaikan kita kita lakukan sia-sia kata Najib. Sebenarnya aku nak cakap banyak kebaikan yang dilakukan oleh Najib. Tapi ingat pepatah Melayu selalu kata, kerana nila setitik rosak susu sebelanga. Kerana keburukan satu sahaja boleh menghancurkan seribu kebaikan itulah yang menyebabkan keruntuhan biasanya kepada seseorang malangnya apa yang berlaku di dalam kes berkaitan Najib bukan alang kepalang besarnya ada kalanya kita berasa susah hati dengan ujian dan dugaan tulis Najib dengan fitnah dan penganiayaan dengan harapan yang diakhiri dengan kegagalan katanya Sebenarnya aku setuju dengan penulis sebuah blog. Beliau berkata Najib sudah mengalah sebelum bertarung. Belum habis pun perbicaraan dalam kes rayuannya seakan-akan Najib telah merasa telah uh, merasa bahawa besar kemungkinan beliau tidak akan menang. Dia boleh rasakan itu. Kenapa dia boleh rasakan itu? Itu menjadi tanda tanya. Adakah kerana hanya Uh, mereka tidak dapat menangguhkan kes dan tidak dapat memberikan uh, mendapat tambahan uh, bukti itu menyebabkan Najib putus asa. Aku fikir itu melampaui daripada tentang dua perkara itu, yaitu penangguhan dan juga tambahan bukti lebih daripada itu sebenarnya mungkin dialami oleh Najib. Najib yang kini sedang di peringkat akhir mahkamah untuk menentukan masa depannya juga bercakap tentang pengkhianatan. Bagaimanapun, dia tidak memberikan sebarang gambaran mengenai siapakah yang dirujuknya dalam hantaran tersebut dengan keikhlasan yang dibalas dengan pengkhianatan ada kalanya kita berasa kita keseorangan kata Najib Aku pun sejak membaca laporan, sejak membaca hantaran Najib di Facebook ini atau di dalam media sosial ini, aku terfikir-fikir sebenarnya siapa yang Najib kata pengkhianatan itu? Siapa yang mengkhianati beliau? Adakah pengkhianat itu adalah dari kalangan rakan-rakannya di Amnu Barisan Nasional ataupun ada orang lain? Aku tak dapat menjangka, aku tak dapat mengetahui langsung, kerana aku tak berani nak berfikiran negatif tentang perkara ini. Biarlah Najib yang tahu, biarlah Najib yang menyimpan dalam hatinya siapa yang mengkhianati beliau itu. Yang pentingnya, aku rasa penyokongnya tetap menyokong bosku, sehingga ada yang berani mempertikaikan keputusan hakim. Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan. Najib berkata, dia keseorangan. Luahan dan kesedihan Najib itu dipercayai mempunyai kaitan dengan rayuan akhirnya berhubung kes rasuah, salah guna kuasa dan pengubahan wang haram membabitkan dana SRC Internasional bernilai RM42 juta ringgit. Empat hari lalu, Mahkamah Persekutuan menolak permohonan Najib untuk mengemukakan bukti baru berhubung kes berkenaan. Panel lima Hakim Mahkamah Persekutuan yang dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara Tengku, Tung, Tengku Maimun Tuan Mat sebulat suara menolak permohonan yang dikemukakan Najib. Tengku Maimun berkata bukti yang dikemukakan Najib tidak relevan dengan kes terhadap Najib dan gagal menunjukkan Hakim Perbicaraan Muhammad Nazlan mempunyai konflik kepentingan. Keputusan itu menyaksikan mahkamah akan mendengar rayuan Najib bagi membatalkan sabitan dan hukumannya dalam kes berkenaan. Perbicaraan rayuan Najib akan bersambung pada hari Selasa dan mahkamah dijangka membuat keputusan dalam masa terdekat. Tuk Rekun Penyokong Najib akan mengadakan solat hajat dan bermunajat di Masjid Kampung Baru di tengah Kuala Lumpur pada malam ini. Ia dirancang diadakan selepas sambah yang isya. Sekian dulu untuk kali ini. Apa yang mem, meng, menghairankan netizen malam ini adalah apabila Najib tiba-tiba berubah, berubah sikap, berubah takbiat dan berubah kebiasaannya. Adakah benar Najib dalam kemurungan? Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.